Baik, terima kasih Noh Lela di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Projek perintis penggunaan bas hidrogen akan memulakan perkhidmatannya di Kuching bermula tahun depan sebagai salah satu langkah kerajaan negeri untuk menggunakan gas hidrogen sebagai bahan api yang murah dan bersih. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, tiga bas berkuasa hidrogen dari China akan tiba di Sarawak pada Mac tahun depan untuk projek perintis tersebut yang juga bertujuan menyediakan sistem pengangkutan yang menggunakan sumber tenaga yang bersih serta selamat kepada alam sekitar. Katanya dicadangkan perkhidmatan bas itu kelak disediakan secara percuma kepada pengguna sebagai percubaan. Stesen pengisian gas hidrogen yang telah dipertanggungjawabkan pembinaannya kepada Sarawak Energy Berhad SEB di Bintawa, Kuching, dijangka akan beroperasi tidak lama lagi. I have that confidence that hydrogen is the energy of the future. And looking at Sarawak, we have abundance of water. Everywhere we see water. We have our batang air, dam. We have our Bakul Dam, we have our Murun Dam, we have our Good to be on Dam. And you can imagine the reservoir of hydrogen available in this water. Ketua Menteri menyatakan demikian pada majlis menandatangani Memorandum Persefahaman MOU untuk pembekalan dan penghantaran bas hidrogen antara Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC dan Foshan Fechi Automobile Manufacture Company Limited China di Kuching. SEDC diwakili oleh pengurus besarnya Sodirman Aini dan pengurus besar Foshan Fechi Jiang Yong menandatangani bagi syarikat China tersebut. Pemeterian MOU itu disaksikan oleh Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Proses pendaftaran gabungan parti Sarawak GPS untuk mendapat kelulusan Jabatan Pendaftar Pertubuhan ROS berjalan mengikut perancangan. Itu jawapan ringkas Ketua Menteri dan Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu, Datuk Patinggi Abang Johari kepada media apabila ditanya mengenai perkembangan terkini GPS. Sementara itu, usaha untuk mendapatkan reaksi daripada beliau mengenai pertemuan dengan Ketua Umum Parti Keadilan Rakyat Datuk Sri Anwar Ibrahim Sabtu lepas, Ketua Menteri mendedahkan tiada apa-apa yang dibincangkan dalam pertemuan tersebut. Ditemui di Kuching, Ketua Menteri juga berkata tidak bimbang dengan kenyataan pelbagai pihak dan juga parti yang menyatakan keyakinan untuk menawan politik Sarawak. Golongan belia di negeri ini harus contohi dua jagoh kelahiran Sarawak yang berjaya cipta nama di luar negara. Menurut Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, kejayaan Ratu Terjun Negara Pandan Lela Rinong dan Miss World 2014 Dewi Liana Sirista di pentas dunia harus menjadi pendorong kepada anak muda untuk berjaya. Menurut Ketua Menteri, semua ini melibatkan dua elemen utama, iaitu komitmen yang tinggi dan bakat yang membawa dua anak gadis ini jauh di hadapan dalam bidang sukan dan peragaan. Malah ramai anak Sarawak kini berkhidmat di luar negara seperti Singapura yang mempunyai pelbagai kepakaran yang diperlukan negara itu. Datuk Patinggi Abang Johari berkata demikian pada majlis makan malam bersempena pelancaran buku A Portrait in Words and Picture di Kuching. Beliau dalam pada itu turut menghargai usaha yang diambil yayasan yang dibentuk komuniti tempatan seperti Yayasan John Jinep yang memainkan peranan dalam membangunkan anak bangsanya. Usaha yang diambil yayasan itu walaupun tiada sentuhan kerajaan namun berjaya membentuk dua jagoh tersebut sehingga mengharumkan nama Malaysia. Turut hadir pada majlis itu Menteri Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi Datuk Sri Michael Maninjawong dan Adun Tasik Biru Datuk Henry Harry Jinep. Satu pusat sehenti untuk kumpulan aspirasi wanita Sarawak SWAG dicadang ditubuhkan di Jabatan Wanita dan Keluarga Sarawak JWKS tahun depan. Demikian dimaklumkan Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Sri Fatimah Abdullah.
Jelas beliau, pusat sehenti itu adalah khusus untuk usahawan wanita yang ingin mengembangkan jaringan kerjasama perniagaan mereka termasuk sebagai tempat rujukan ilmu keusahawanan. Sehubungan itu, kerjasama di antara JWKS dan Swinburne University of Technology Sarawak adalah perlu bagi merangka pelan bersesuaian dengan kehendak dan keperluan usahawan wanita terutamanya dalam ekonomi dunia masa kini. Dato' Sri Fatimah menambah, dengan usaha sedemikian, lebih banyak usahawan wanita berjaya dapat dilahirkan dengan hasrat mereka dapat keluar daripada kepompong kemiskinan. Beliau berkata demikian semasa merasmikan forum awam SWAG di Kuching. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri. Silakan, Nolela.